Hi, welcome to my YouTube channel. Please subscribe, like, and share. Ah, sini! Sini! Ada! Apa? Bisa! Sini! Nak mari excited! Abang! Adik! Abang! Sini, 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 abang! Sini! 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 Kenapa dah gerak? Dah gerak? Haa, cepat. Abang. Kada suruh kerah. Wah. Nak gear ni takut. Abang nak tengok dinosaur kan? Ayo sini. Abang. Fairis. Ini asuk dia dekat rumah. Tahu tahu dia ha, dia abang. Baik, duduk. Okey. Jom. Jom.